Ini pula kes di Hulu Terengganu gara-gara mencuri pokok lidah jin, seorang penganggur ditahan pihak berkuasa. Kejadian berlaku di sebuah taman asuhan kanak-kanak di Skayu Hulu Terengganu. Kehilangan pokok itu disedari seorang tenaga pengajar pada 24 Jun lalu. Dia terkejut melihat pokok yang ditanam dalam 5 buah pasu sudah tiada sebelum melihat suspek membawa lari pokok berkenaan menaiki motosikal. Suspek berusia 37 tahun ditahan polis di sebuah rumah di Hulu Terengganu dan direman 3 hari bermula hari ini. Perintah reman dikeluarkan oleh Penolong Kanan Pendaftar Mahkamah Sesyen dan Magistrate Kuala Terengganu Nur Adila Abdul Latif.